Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya selain daripada POSPEN dan juga EDK, klien-klien yang ada niat untuk berhenti daripada pemulihan dadah boleh mendapatkan rawatan daripada Pusat Pemulihan Dadah Persendirian ataupun PPDP. Ia merupakan tempat alternatif yang baik dan juga dia memberikan rawatan khusus untuk mereka. Okey, di Johor terdapat 9 PPDP. Merangkumi 3 di Johor Bahru, 1 di Tangkak, 1 di Kota Tinggi dan juga 2 di Muar dan 2 di Segamat. PPDP ini menawarkan beberapa kaedah alternatif yang lainlah, termasuk terapi kerja, terapi keagamaan dan juga terapi komuniti. Okay, sebenarnya PPDP ini mempunyai pemantauan. Kita pantau, EDK memantau daripada banyak aspek, iaitu kita tengok daripada aspek rawatan yang mereka berikan, daripada pengoperasian yang mereka jalankan, daripada kewangan mereka dan juga yang paling penting daripada segi keselamatan. Okay, selain daripada itu, kita melihat kemudahan-kemudahan yang diberikan. Kita pastikan bahawa kemudahan-kemudahan yang mereka berikan itu adalah selesa dan berpatutan dengan bayaran yang di charge kepada klien. Okey. Sebenarnya metadon ini adalah dadah yang sama kelas dengan heroin dan juga morfin. Okey, namun dia mempunyai sifat yang berbeza daripada heroin dan morfin. Heroin dan morfin ini ketagihan dia mengambil masa 4 jam. Ambil dadah, lepas 4 jam dia akan gian balik. Ambil heroin, ambil morfin lepas 4 jam dia akan gian balik. Berbanding dengan metadon, pengambilan metadon waktu pagi, pagi esoknya dia akan gian semula. Jadi dalam jangka masa 24 jam itu klien mampu untuk bekerja, berfungsi sebagai manusia biasa, menjalani kehidupan yang normal sebelum dia gian balik keesokan harinya. Di mana kita boleh kurangkan dos dia berbanding dengan heroin dan morfin yang diambil sendiri oleh klien. Metadon ini perlu diambil di hadapan doktor ataupun farmasis secara direct observation treatment. Selepas pengambilan metadon ini, klien perlu menjalani counseling lah untuk melihat kesan-kesan metadon itu, adakah berkesan, adakah ia mempunyai simptom-simptom yang lain, adakah dia memberikan kebaikan kepada klien. Kalau dia stabil, kita akan mula kurangkan penggunaan metadon itu sedikit demi sedikit sehinggalah dia boleh berhenti daripada pengambilan metadon. Okey, memang betul metadon ini mempunyai harga yang agak mahal, namun dia berbaloi. Satu belanja yang berbaloi, di mana apabila klien itu mengambil metadon, maka dia boleh bekerja. Bila dia boleh bekerja, maka kita tak perlu bimbang tentang pengambilan kekurangan buruh-buruh di sektor-sektor pekerjaan. Jadi kita tak perlu memikirkan untuk mengambil buruh dari luar yang kita tak tahu kesihatan dia macam mana, kemahiran dia macam mana. Dan yang paling penting sekali, pengambilan metadon ini dia dapat mengurangkan kadar jenayah jalanan. Seorang yang ambil metadon, dia tak akan menyamun, dia tak akan meragut untuk mendapatkan duit segera, mendapatkan dadah. Okey, sebenarnya klien-klien EDK ini dia memerlukan kepulihan sepanjang hayat, rawatan yang berpanjangan. Okey. Kita ambil contohlah pesakit kencing manis, sama juga situasi dia. Kalau kita tak rawat, dia tak ambil ubat, dia tak kawal makanan dia, maka dia akan jatuh semula sakit. Sama juga dengan kes-kes dadah. Kalau kita tak kawal, dia tidak dirawat, maka dia akan relapse balik, ambil dadah balik. Okey. Sokongan daripada keluarga dan juga masyarakat juga penting untuk memberikan mereka kekuatan agar mereka dapat terus maju jaya
bagi menghindari diri mereka daripada penyalahgunaan dadah. Tanpa sokongan keluarga, sokongan daripada signifikan, mereka yang dekat dengan penagih ini, pengguna dadah ini, klien, maka mereka sukar untuk mendapatkan kepulihan sepanjang hayat. Okey. Kerana apa? Kerana mereka cenderung untuk relaps semula. Cabaran di luar itu amatlah besar untuk dia mengekalkan kepulihan mereka. Jadi mereka memerlukan sokongan, dukungan daripada significant others bagi membantu manusia, bagi membantu mereka kekal pulih. Itu saja. Sekian, terima kasih. Memulakan langkah pertama memerlukan 1000 kekuatan. Langkah seterusnya memerlukan nekat dan juga keyakinan. Namun kita harus sokong dan bantu mereka kerana kepulihan itu pasti.